Okay guys, ini sekarang kita cuba arus ubat kuning. Saya cuba untuk pakai bateri lama ke 11 volt. Okay, 11 volt, 2 biji. Yang sama ni 14 volt. Nanti kita pakai 14 volt, kita pakai 12 volt dulu ya. Yang popular dia, kita cuba try 3 popular. Ini popular tembaga, plastik dan jenis steel. Ini 3 bilah, 2 bilah. Okay, jom kita try. Jadi guys, jadi ketangkap. Tahan 11 volt, kita tukar dengan 14 volt. Kita tukar dengan 14 volt ya. Kita try dengan 14 volt. Okay guys, 14 volt. Mungkin ada masalah cas. Kita cuba lagi satu lagi bateri. Thank you.
cuba popela tiga. Pakai minyak ke bang? Tak, bateri je. Pakai bateri je. Pakai bateri je. Walai. Buat sendiri. Buat sendiri? Cuma kontrol tu je. Kontrol tu je beli. Baju tu buat sendiri? Okay guys, tadi je saya buat video sama anda. Sini pun ada masalah bateri. Okay, jangan lupa subscribe di channel saya, Beko Majang RC Board Racing Borneo. Terima kasih.